pasar performance repo ni. Pasar performance repo last game. Last game, I see. Pada pendapat saya, bila kita kalah, sentiasa ada ruang untuk improvement. Gameplay dia sebenarnya kita tak boleh salahkan mengenai mana-mana individu. Kita kalah tu as a team. Sebab bila kita main dekat pro scene ataupun atas pentas MPL, dia tidak ada unsur menang by one mekanik. Sebab perkara tu tak banyak berlaku bila kita berhadapan dengan pasukan yang kuat. Kerana kita akan sentiasa di overwhelmed by number. Jadi apa yang saya boleh katakan, yang kita sebenarnya boleh improve perkara yang melibatkan team play ataupun perkara as a team.